Assalamualaikum. Hai. Hari ni saya dapat parcel. Saya beli Kalimba. Jom tengok apa kat dalam. Kita buka pasal tak boleh ke? Janganlah cakap Ika tak boleh. Okey, disebabkan Ika malu nak cakap, so biarlah aku yang cakap. Kita orang ada beli satu alat muzik ni dekat Shopee, Aurora Malaysia, yang berharga RM65.90. Alat muzik ni sangat comel tau. So kita buka dulu dan tengok apa yang ada kat dalam ni. Okey, bila buka je kotak, ada satu beg uncang yang sangat-sangat comel. Dalam beg uncang tu ada akrilik Kalimba. Okey, ni kita tengok. Cantik kan? Dengar bunyi dia pula. Best. Yang bestnya sebab dia ada ukiran atas key dia. Ni hammer untuk tuning. Yang ni stiker untuk tampal. Dan juga ada buku. Buku ni buku arahan dan music book. Adalah beberapa notes yang simple-simple untuk beginners belajar. Lepas tu ada juga kain lap.